Hello everyone, welcome back to my channel. Perang, tahu se blog tadi tengjo. Berita saling zaman tadi jahang, mama kantin serang dunia ni perang. Ni apa perang? Ani biji ko jol skip kat gija. Chat tengah ha? Chat di kedua jo. Ok kat dia nak menai jo. Di Sony berbaca. Hem bazar, orang ini penang apa? Jadi walk pen orang. Jadi nak tuk pangkas kunde. Jadi oh nak tuk sah meba. Jadi pangkas kura lah jadi kemukan. Ah kulit cewa, jadi kemukan. Cakap juga mesra tu, jadi walk pen. Keji sah apa? Jadi pangkas kulit kura lah kura apa? Kemukan musuh macam ni. Jadi nak tuk fatah keji apa? Wak PN perang. Jadi pangkas sekolah aku nak apa pangkas kamu suki tak na. Gimi jadi nak tuk nak apa tadi ji. Jok nunu di rong jawa. Rong tuk nak macam nunu rong gini cak jok. Ya caw caw. Aku gigi sak pan nunu ni. Ini aku cak isu biar cak jok. Cari lagi nol pernah. Pelam cak nak niya, pelam maji nak apa? Cak cak gitu. Kuat. Kuatak pelak. Pelak. Tak usang ah, vlog continue kat pelin jo. Mungkin luai ngah, nuk ibu panung saya bising titik bung cair ibu jokna. Maji napa dong ah, walau kemu kawat semua dek pelang. Tau selalu kemu kawat pengunin, tau betai, tau mama sah nama. Nak sini bawa mal pelang, kau minum anak bo. Sarah kemu kan barah barah ranca, barin tau bawa barah barah pelang. Mirang dia cakap, mi cakap aku tu mi suat cakap. Okey lah. Ada tak amat kerugian? Mama. Hello, net pada hello guys, hello guys, hello guys, hello guys, hello family members. Kau ni sokong cuma macam mana? Net awak baca kunci? Finish lah macam mana ni? Muka apa nak mewah muka mana? Muka apa nak mewah? Muka apa nak mewah? Ia ramai semua dia. Muka apa nak mewah? Yang kat dalam apa? Seljeng jok. Merah kurang pagi, kurang apa seljeng jok? Ini buat sahun kat dip jok, jadi sini lagi jok. Kau nak mian, alam semtih ada apa? Walau kemuk wa, ada apa teh wa nak teh? Makan. Tapi alam semih lagi. Ada apa wa teh yang makan? Makan wa teh yang, ada apa alam semih? Alam semih makan wa teh yang. Ini kata bini boy pernah. Ini sih kata bang kasu pujuk. Ang ni mesu merah kuih bang dia tu cak tinggi tinggi tu. Cak nak minjok cak ada. Ada cak. Makar nak minyak limau. Cangkeng orang kepi lah. Ada nak minjok kepi lah. Orang ada nak minjok. Hai Madinah ni wak ada lagi. Tu orang pun hidung cangkem ini buk mandiang ni. Hai hai ayuh angin wak ni buk.
cebu ada cebu. Macam cebu kasih sah. Yang ni wak kasih. Cebu cebu. Muka nam injok, tak lagi cak aku. Tengok muka cebu ti macam ni. Tiburong ko pa sa ako kay tong niya dibiya. Tiburong ko po na sa. Chabu, chabu, kasi. Hi, kasi na. Hi, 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 hi. Hi, kasi na. Hi, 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 hi. Hi, kasi na. Hi, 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 hi. Hi, kasi na. Hi, hi, hi. Kawa tekin dia lah. Aram seming ayo, kak su please seming ah, kak su please seming ah. Makan. Ayo, dok please. Makan seming ah di dok please. Ayo. Nanti tu sih ah, tiap bulan kau mina. Apa lah? Ya biji kau di nanti tu kau ingno. Nising baskan cik Bittila. So bagi tarik bagi cuma odi, angin biji kau like, subscribe, aru share kat nak kau apa lah? Nak sini tak cakap ni lah. Nak sini support kat ni kau lah. Aru muka cik mana support kat kau apa lah? Bittila baskan cik apa lah? Love you family members. Bye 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 apa lah? Good night, advance. Take care.